Kalau basuh najis sekalipun, selagi air datang ke atas najis, air itu tidak akan dihukumkan najis, walaupun air itu sudah berhubung dengan najis sekalipun. Tapi kalau tak faham di sini, sekarang mesin basuh, dalam tu ada satu helai seluar yang memang yakin najis, memang kena air kencing, kemudian bercampur dengan pakaian lain yang tak najis, kemudian datang air ke dalam mesin basuh, air memang tak sampai 2 kolong, kemudian dia kata air sudah bersentuh dengan air kencing di seluar, maka air menjadi najis. Air najis ni akan menajiskan semua pakaian suci yang ada di dalam. Ini semua tak faham dah ke ni. Kenapa air nak jadi najis? Sebab air sudah bersentuh dengan air kencing. Air datang ke air menanti, air datang tak akan jadi najis. Contoh mudahnya, najis atas latar, air datang, air 2 kolong, tak sampai 2 kolong, air bersentuh dengan najis. Najis dah air tu. Kalau air tu najis, nak masuk latar mana kita? Tak apa, air tu mengalir tu, air tu bergerak semua. Air dia dak tutup semua. Kalau cerek-cerek dituang semua, lepas tu air tu nak pergi ke mana nanti? Ini semua salah faham, menyusahkan belaka. Kadang-kadang kau berat najis dia najis atas latar, dia datangkan air, dia gahar mula-mula air berubah. Najis air tu sebab air berubah. Air berubah tu akan mengalir ke depan, sebab dia air pahit, dia tak berhenti. Air najis tu mengalir ke depan, tak berhenti setakat mana air najis ni. So, satu rumah pun najis kat dia kalau tak kena buat. Adapun kalau air tu setempat tak mengalir, air ada tak mengalir, tak ada masalah. Air tempat yang sama tak ada masalah. Macam air duduk dalam mulut kita, komor darah, gusi itulah air tempat yang sama, tak ada masalah. Air kena mengalir, bergerak dia, tak ada. Ni kita terjemah mengalir ni, kita tak pakai terjemahan ni. Warid bukan mengalir, warid datang, bukan mengalir. Tapi mengalir mungkin bahasa dia, tu pulanglah bahasa dia, kita tak pakai makna tu. Jadi kita pun najis atas latar, kita pun siram air. Kita tak jadikan air tu bergerak, mengalir, sebab air najis tu nanti kita gahar, memanglah peringkat permulaan air yang sedikit tadi berubah, air tu jadi najis. Hak najis ni kalau ada tempat yang sama, taklah merebok, kita pun lah molek. Tapi kalau air tu merebok sebab kita pahit, tak tutup, pakai mana air najis tu? Pakai mana pergi? Tu lagi punah ranuh lagi. Tapi tempat tu najis lagi tu sebab air berubah tadi. Kita pun buang, kita pun basuh kain yang kita lap tu, kita datangkan air pula kali kedua ke atas tempat najis yang tadi masih lagi najis, yang dia berubah. Kita datang kali kedua, kita bergahar-gahar, tak berubah dah air tu, sebab tak ada benda dah ni. Maka latar tu hukum suci, air ada di latar tu hukum mustakmal. Beres selesai basuh najis yang diwajibkan kepada kita. 2 kali buat tu, panggil sekali baru panggil. Suci baru panggil sekali. Kemudian sunat datang kali yang kedua air, boleh pada sunat. Datang kali ketiga air, boleh pada sunat meniga. Tu meniga sunat sahaja. Tapi cuma nak ceritanya, mula-mula kita datang air ke atas tempat najis, air suci. Walaupun air sudah berhubung dengan najis, air memang tak sampai 2 kolong, tapi air datang. Tapi bila kita gahar-gahar, kemungkinan air itu berubah. Bila air itu berubah, najis lah. Berubah dengan najis, ada sikit latar tu. Tapi yang pentingnya, najis di latar tidak ada air. Tapi kalau najis di latar airnya ada, tahi kita tak buang, muntah kita tak buang, kita hanya datangkan ke atas air yang bersekali dengan najis tu, yang bersekali dengan tahi tu, yang bersekali dengan muntah tu, yang bersekali dengan air kencing tu. Kita tak buang dia punya zat. Walaupun air datang, air akan bertambah timbangan. Faham tak bertambah timbangan? Bertambah timbangan kerana campur dengan zat najis. Air tu automatik menjadi najis, walaupun air tu tak berubah sekalipun, sebab dia bertambah timbangan walaupun air datang ke atas tempat najis. Kalau zat najis kita tak buang. Ini masalah kita. Kadang-kadang muntah kita rasa geli. Muntah tu stokor, kita pun ambil air 1 baldi, kita pun dung atas muntah tu. Bertambah timbangan sebab zat muntah ada. Air 1 baldi bukan 2 kolong. Maka semua air yang bertambah timbangan tadi ni hukum najis belaka.
Walaupun air tu tak berubah sekalipun. Sebab satu berdi banyak juga. Tapi tak sampai 2 kolom. Tapi oleh kerana satu berdi dengan zat muntah tu mungkin tak banyak mana. Tapi bertambah tak timbangan satu berdi tu. Bertambah campur dengan zat muntah. Maka air tu semua hukum najis. Sebab zat kita jirim kita tak buang. Walaupun air datang sekalipun. Walaupun air itu tak berubah sekalipun. Sebab dia bertambah timbangan. Ini hukum fiqh dalam mazhab Syafi'i kita. Yang pertama, zat najis kita buang. Yang kedua, air datang ke atas tempat najis. Bersentuh air dengan najis, air tidak akan dihukumkan najis selagi air itu tidak berubah. Sebab apa? Hak jadi najis air sedikit ni haitsu lam yakun waridan, sekira-kira tidak datang air ke atas najis. Batu dalam i'anah ni haitsu lam yakun waridan ay haitsu lam yakunil ma'u waridan 'alan najisi, sekira-kira tidak adalah air sedikit tadi datang ke atas najis. Adapun jikalau air tu datang ke atas tempat najis, dia ada huraian pula. Kalau air itu tidak bertambah timbangan apa semua, air itu tidak akan dihukumkan najis. Sebab apa tidak bertambah timbangan? Sebab zat dia, jirim dia, kita sudah buang awal-awal. Itu saja. Memang mesin basuh tidak ada zat najis. Tapi biasanya memang kita tidak basuh najis pun dalam mesin basuh. Kita ni kadang-kadang pakaian orang tua dengan pakaian budak-budak dak capu awal-awal. Dah kita pakai kotor ni najis bila? Kalau kita